Kementerian Kesihatan sudah mengaktifkan bilik gerakan di Pusat Kesiapsiagaan dan Respons Kebangsaan dan bilik gerakan di CPRC Jabatan Kesihatan Negeri Sabah. Langkah tersebut bagi memastikan sebarang bantuan dapat diberi secara lebih berkesan. Perkara tersebut dimaklumkan Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah dalam satu kenyataan media. Dalam pada itu, sepasukan pakar perubatan dan kecemasan EMRT diketuai pakar perubatan kecemasan bersama pasukan bomba dan penyelamat serta lain-lain pasukan penyelamat telah mendaki ke puncak Gunung Kinabalu. Ia bagi menyelaras dan memantau aktiviti kesiapsiagaan dan respons untuk rawatan kecemasan. Selain itu, bagi memberi bantuan makanan, pakaian dan rawatan. Manakala satu lagi pasukan EMRT berada di Sabah Park bagi merawat mangsa yang tiba di kaki Gunung Kinabalu. Pasukan Kesihatan Awam dan Pasukan Kesihatan Mental dan Psikososial Response MHPRT juga telah diaktifkan bersedia dimobilisasikan pada bila-bila masa diperlukan.